kerajaan boleh memungkinkan menerusi program-program yang telah disasarkan itu untuk mencapai kadar pertumbuhan 12.8%. Saya tidak melihat itu sebagai satu matlamat yang luar biasa. Meskipun memang sukar untuk mencapainya. Antara rancangan yang diaturkan adalah yang berbeza daripada rancangan-rancangan dulu ialah Selain daripada penekanan terhadap sektor swasta yang boleh bersaing di, di uh, pasaran sedunia, juga kita lihat ini berasaskan um, um, peranan um, sumbangan modal baru ekonomi negara yang menjadi um, pembentangan RMK 10 itu bergantung banyak kepada sumbangan daripada modal baru ekonomi baru. Tumpuan di sana termasuklah juga kepada uh, golongan berpendapatan golongan keluarga yang berpendapatan kurang daripada 1500. Ini bermakna pelaburan yang dimaksudkan dari segi tafsiran saya bukanlah terbatas kepada cuma golongan yang kaya seperti mana selalunya uh, rancangan-rancangan yang dulu menekankan. Ini ini saya lihat sebagai satu langkah yang baik meskipun jalan-jalan uh, yang distrukturkan itu mungkin tidak begitu jelas. Uh, saya sokong uh, usaha sedemikian kerana kalau kita perhatikan kegunaan setiap satu ringgit untuk seorang yang dalam pendapatan sedemikian uh, uh, pendapatan berkeluarga 1500 dan kurang kegunaannya lebih tinggi, utilitinya lebih tinggi berbanding dengan seorang kaya. Termasuk juga saya, meskipun saya tidak kalurkan diri saya sebagai seorang yang kaya, memang kegunaan seringgit itu jauh kurang daripada mereka yang berasal daripada keluarga berpendapatan kurang daripada RM1,500. Hujah yang dinamik, yang statik di sana ialah kita memungkinkan mereka hidup satu untuk menikmati, menghayati keperluan asas dan juga bagi golongan yang kaya mungkin mereka yang yang berwaspada tentang naiknya jenayah dan sebagainya ia mungkin berkurangan. Tetapi bagi saya hujah yang dinamik ialah apabila kita memungkinkan mereka, kita menampung keperluan asas mereka itu, mereka dapat memikir. Ini bermakna kita memandu, memberi sinergi kepada mereka untuk mendorong mereka memikir. Ini merupakan antara uh, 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 idea yang juga uh, uh, um, mengasingkan rancangan Malaysia ke-10 daripada yang yang 9 dan sebagainya kerana ianya cuba memberi motivasi tentang idea-idea yang boleh uh, uh, menjanakan pertumbuhan itu. Ini bermakna mereka yang miskin itu mula memikir. Ini boleh ini bermakna mereka boleh uh, uh, mem, mengaturkan strategi yang berinovasi untuk mencapai ciptaan dan macam-macam yang kita lihat. Sebab kita tahu bahawa hanya manusia yang boleh mencipta sesuatu. Jadi kalau hanya manusia yang boleh mencipta sesuatu, kita memungkinkan mereka untuk memikir kerana kita dapat memberi ganjaran sedemikian, maka ia, ia boleh menjanakan pelaburan menerusi usahawan-usahawan kecil yang Dr. Hassan maksudkan IKS, industri kecil dan sederhana, selagi kita pastikan mereka itu bersaing, Maka bagi saya pencapaian pelaburan yang kita harapkan itu, pertumbuhan 12.8% itu lebih mudah tercapai berbanding dengan mengharapkan golongan yang kaya mencapainya. Jadi bagi saya dari sudut itu, itu merupakan satu matlamat yang baik. Cuma apakah kita boleh mengaturkan rancangan yang mensasarkan mereka yang berpendapatan kurang daripada 1500 pendapatan keluarga itu. Okey, Prof telah memperkenalkan paradigm Satu konsep yang yang saya rasa menari iaitu gulungan berpendapatan rendah juga boleh mema memainkan peranan dalam meningkatkan pelaburan negara dan di sini tentunya salah satu kumpulan adalah kumpulan industri kecil dan sederhana. Bagaimana Prof lihat? Kita telah lama banyak berusaha meningkatkan IKS ini tetapi kadang-kadang usaha tidak berjaya. Bagaimana dalam rancangan Malaysia ke-10 ini? Adakah ada pembaruan? Uh, Dato' um, kalau kita imbas kembali uh, program uh, masyarakat uh, perindustrian dan uh, perdagangan bumi putera MPPB ya. Uh, sebenarnya program ini ialah program yang baru iaitu bukanlah baru sangat tapi berumur 20 tahun ya. Dia bukan sebahagian daripada agenda pembangunan semasa DEB. Dia semasa uh, agenda pembangunan yang kedua DPN. Dan dalam masa 20 tahun kerajaan memperkenalkan program MPPB ini Uh, pemasalan yang dihadapi ialah adakah kita mempunyai mentor yang mencukupi yang boleh membimbing uh, usahawan kecil dan sederhana ini untuk uh, menjadi usahawan dan uh, lebih maju ya. Jadi isu pada masa itu apabila program MPPB ini pertama kali diperkenalkan ialah ada atau tidak kita mempunyai mentor di kalangan industrialis ataupun usahawan yang sedia ada yang bersedia membimbing uh, mereka yang ingin menjadi usahawan. Ini masalah yang besar sekali. Serupa juga macam masalah bagaimana kita nak melatih tenaga mahir tadi di peringkat vocational. Bukan tugas universiti tetapi kita mempunyai banyak institut latihan. Institut latihan perindustrian, institut pertanian misalnya, college community misalnya. Soalnya kita bukan kekurangan infrastruktur untuk melatih gerungan teknikal ini, vocational. Soalnya yang paling penting pada masa ini adakah kita mempunyai instruktor atau penunjuk ajar yang profesional yang mampu melahirkan tenaga vocational tadi. Ini soal yang paling penting sekali yang perlu diatasi. Begitu juga dengan MPPB tadi. Sekarang kita memasuk fasa yang kedua. Selepas 20 tahun yang barangkali tidak begitu berjaya. Dan pada kali ini Perdana Menteri sendiri menekankan akan ditubuhkan satu majlis perundingan di peringkat nasional yang dipengerusikan oleh beliau sendiri. Maksudnya, beliau ingin memberikan penekanan yang baru kepada program ini sekalipun 20 tahun yang silam, 20 tahun lepas tidak begitu berjaya. Jadi dalam pendekatan yang baru ini nampak disusun semula kalau kita perhatikan dengan lebih terperinci dalam RMK 10. Pertamanya, apakah bidang-bidang uh, yang boleh diceburi? iaitu dalam NKEA 12 yang disenaraikan. Dan mereka ini digrupkan dari segi saiznya. Yang mikro bagaimana mendekat, bagaimana nak membangunkan IKS yang mikro ini. Yang mikro bagaimana dan bagaimana pula yang makro ini apabila mereka berjaya ada exit policy ya Datuk ya dan exit policy ini saya rasa sangat penting kerana dalam DEB dahulu banyak juga diperkatakan banyak juga di, uh, di dibincangkan ya Uh, mereka yang telah berjaya kenapa mesti dia dapat 10 kali kontrak mesti dibagi lagi ini akan menutup peluang untuk orang lain mendapat peluang itu jadi di dalam uh, MPPB kali ini dalam rancangan Malaysia ke-10 ada exit policy maknanya sini apabila mereka telah berjaya mereka mesti keluar dan belajar berdikari malah kalau kita perhatikan model uh, industri di Korea Selatan misalnya Syarikat-syarikat besar seperti Samsung, Hyundai dan sebagainya, mereka tidak diberi prioriti lagi oleh kerajaan Korea untuk mendapat kontrak di dalam Korea. Dan mereka ini digalakkan untuk keluar mendapat kontrak di Dubai misalnya ataupun di Libya misalnya. Jadi exit policy seperti ini akan memberikan satu rangsangan kepada Uh, IKS tadi, MPB tadi untuk maju ke hadapan. kerana mereka tahu yang dah berjaya tidak akan diberi peluang lagi. Di sini yang penting sekali datuk ialah uh, penekanan yang diberikan oleh perdana menteri dan uh, majlis tadi yang ditubuhkan. Yang kedua dari segi berbagai bentuk dana yang disediakan. Tetapi bagi saya selain daripada SME Corp, MIDF dan sebagainya, mentoring itu penting. Ya, okey. Penting Dato. sekali. PM ada mengatakan kalau ada syarikat kita termasuk IKS yang menunjukkan potensi, ia bolehnya dibantu untuk menjadi global. Adakah kita mempunyai kekuatan itu yang daripada pengalaman Datuk melihat syarikat-syarikat kita yang pertengahan yang boleh menjadi syarikat global? Ya, saya fikir memang ada. Sebenarnya Malaysia pada ketika ini mempunyai trust IKS yang sangat-sangat mantap. Sebenarnya 99% daripada syarikat adalah IKS. Dan di sini saya fikir uh, satu langkah yang boleh dilaksanakan dengan cepat ialah untuk memperkasakan uh, IKS yang sedia ada dari segi peningkatan uh, uh, operasinya, dari segi perbonadannya dan juga saya lihat dalam kebelakangan ini memang banyak yang telah dapat uh, keluar uh, dari Malaysia ke kawasan Serantau dan juga uh, ke setengah negara yang sedang membangun. Jadi di sini saya fikir memang sudah kelihatan satu generasi baru yang telah menggantikan generasi lama iaitu mungkin generasi kedua, second generation dan rata-rata mereka ini telah mempunyai tanggapan ataupun exposure pendedahan kepada persekitaran baru dan mungkin rata-rata lebih terpelajar dari segi pendidikan formal dan juga uh, dari segi uh, uh, tak berurus, uh, memang lebih teratur daripada generasi yang lama. Jadi saya penuh yakin uh, dengan adanya keadaan sekarang ini dan juga dengan dasar-dasar yang telah digariskan uh, di bawah uh, Rancangan Malaysia ke-10 dan NEM. Yang...